Lockheed Martin F-22 Raptor. Amerika panggil dia adalah dewa di langit. Jet halimunan paling mahal di dunia. Mustahil dikesan radar. Mustahil untuk dikalahkan di dalam pertempuran. Tetapi itu cerita kat barat. Kat ruang udara Malaysia, pesawat ni tumbang. Bukan sekali, tapi 2 kali. Sejarah hitam helmet Shackle 3UM. Tahun 2014, Pangkalan Udara Butterworth telah mengadakan latihan Kop Taufan. Amerika datang bawa Raptor dengan ego melangit. Lawan mereka, MiG-29N Fulcrum QDM. Jet usang Blok Timur, enjin berasap hitam pekat. Barat selalu ejek jet ni, tapi mereka lupa satu benda. MiG-29N ada senjata rahsia Perang Dingin. Nama dia Shackle 3UM, helmet maut buatan Soviet. Teknologi ni gila. Ada monocle rectical kat mata kanan pilot. Pilot QDM tak perlu pusing muncung jet, cuma perlu menoleh kepala. Pandang je jet musuh, sensor peluru berpandu R73 kat sayap ikut arah mata. Kunci sasaran sepantas kilat. Sudut 45 darjah pun boleh lumat. Di dalam latihan, QDM buat taktik lagi. MiG-29N terbang bawah paras radar, menyusup celah bukit dan juga hutan. Guna taktik bumi untuk sorok kehadiran. F-22 Raptor terumpan lalu turun ke bawah. Masuk saja zon pertempuran jarak dekat, kelebihan halimunan bilion dolar milik Amerika terus jadi kosong. Pertempuran udara bermula rapat, jarak hanya beberapa kilometer. Pilot Raptor mula panik. Jet mereka kena kejar rapat. Mereka pun buat pusingan tajam, tapi pilot QDM lagi cepat. Cuma menoleh kepala, pandang acuan sayap Raptor, klik. Sistem Shackle 3UM lock on. Radio kokpit berbunyi, Fox 2, Raptor disahkan mati. Selesai sudah pusingan pertama. Jamming sengit di Darwin. Amerika ingat tu nasib malang. Mereka tunggu peluang untuk balas dendam. Latihan pitch black dekat Darwin, Australia. Kali ni QDM hantar abang besar, Sukhoi Su-30 MKM. Taktik kali ni lagi licik. Kita bawa sekali dengan FA-18D Hornet sebagai hiasan. Hornet sengaja buat bising. Pancak isyarat radar kuat-kuat. Umpan radar AWACS Amerika. Raptor nampak Hornet. Mereka terus serbu. Tapi sebenarnya itu pintu neraka. F-22 masuk ke dalam perangkap kill box. Zon pembunuhan QDM. Masa Hornet tengah mengalih perhatian musuh, armada Sukhoi Su-30 MKM menyusup masuk. Mereka terbang di dalam mod senyap. Radar aktif dimatikan terus. Tiba-tiba Sukhoi petik Swiss utama. Sistem peperangan elektronik telah diaktifkan. Gelombang jamming gergasi pun dilepaskan. Radar penjejak F-22 Raptor terus buta. Skrin mereka kosong. Tak ada data sasaran. F-22 hilang arah. Mereka terpaksa turun ke bawah untuk mencari musuh. Malangnya Sukhoi sudah lama menunggu daripada belakang. Sukhoi guna sistem optik inframerah OLS-30. Kesan haba enjin Raptor secara senyap, tanpa pancar sebarang gelombang yang boleh dikesan oleh amaran musuh. Ini pembunuhan hendap digital. Sekali lagi Amerika terus tewas di dalam senyap. 2-0 Malaysia menang. Ekosistem hybrid dan kabar Hornet daripada Kuwait. Tapi seluruh kejayaan di Butterworth dan Darwin ini sebenarnya membina satu asas yang lagi besar. Satu ekosistem hybrid yang tidak ada pada mana-mana negara Asia lain. Rangkaian tempur berintegrasi barat dan timur. Gandingan di antara Sukhoi Su-30 MKM, FA-18D Hornet dan jet tempur ringan FA-50 Blok 20. Sebelum ini ramai peminat militeri berharap Malaysia akan menambah pegangan Hornet melalui pembelian jet terpakai daripada Kuwait. Namun impian itu berkubur. Pada awal tahun 2026, Jemaah Menteri secara rasmi membatalkan pelan tersebut. Isu kelewatan penghantaran yang kronik dan juga kos logistik luar kawalan menjadi punca. MINDEF enggan membazir masa menunggu jet usang yang hanya akan sampai pada tahun 2030. Keputusan kejam ni sebenarnya ada hikmah. Belanjawan negara dialihkan secara total untuk memaksimumkan jangka hayat Su-30 MKM sambil mempercepatkan program perolehan pesawat tempur pelbagai peranan atau MRCA yang baru. Fokus QDM kini beralih kepada penghantaran 18 buah jet FA-50 Blok 20 daripada Korea Selatan yang dilengkapi dengan radar ESA Phantom Strike buatan Amerika.
Gandingan sedia ada ini sahaja sudah cukup ngeri. Su-30 MKM bertindak sebagai gergasi elektronik yang memadamkan radar musuh. Manakala FA-18D menjadi gudang peluru berpandu anti kapal Harpoon. FA-50 Block 20 pula masuk sebagai slayer barisan kedua untuk membersihkan baki jet musuh jarak dekat menggunakan peluru berpandu AIM-120 AMRAAM. Ini yang kita panggil asymmetric warfare. Negara luar yang cuba menceroboh akan pening kepala. Sistem peperangan elektronik mereka tidak mampu menyekat komunikasi TUDM kerana kita menggunakan dua jalur frekuensi serentak, iaitu kod Rusia pada Sukhoi dan Link 16 kepada NATO yang ada pada Hornet serta FA-50. Menyerang Malaysia bermakna anda terpaksa melawan dua doktrin ketenteraan terbesar dunia di dalam masa yang sama. Projek Su-57E, drone Okhotnik dan juga strategi memintas sekatan Qudsar. Namun, Laut Cina Selatan semakin hari semakin panas. Hegemoni jet generasi keempat ada juga hadnya. Untuk kekal memegang tahta sebagai Raja Udara Nusantara, UDM memerlukan satu lagi lonjakan paradigma. Dan unjuran paling padu masa depan yang sedang diintai rapat ialah membawa masuk jet generasi kelima Rusia Sukhoi Su-57E Phalan bersama dengan drone halimunan S-70 Okhotnik sebagai loyal wingman. Peluang ini semakin cerah apabila Rusia secara agresif mempamerkan Su-57E di dalam pameran pertahanan DSA 2026 di Kuala Lumpur baru-baru ini. Bagi TUDM, Su-57E adalah pengganti paling ideal kerana ia berkongsi banyak keserasian logistik dan persenjataan dengan armada Su-30 MKM yang sedia ada. Gandingan jet dan drone ini bukan sekadar teori fantasi. Kedua-duanya dah sah battle proven di dalam kancah perang Ukraine. Rusia dah gunakan Su-57 bagi melancarkan serangan peluru berpandu jelajah K-69 dari jarak selamat di belakang garisan hadapan. Malah, sejarah paling gila melibatkan drone S-70 Okhotnik berlaku pada Oktober 2024 di Ukraine. Sewaktu misi ujian tempur, drone seberat 20 tan ini terputus hubungan dengan stesen di bumi dan meluncur laju ke zon musuh. Demi mengelakkan teknologi halimunan rasik ini jatuh ke tangan NATO, pilot Su-57 terpaksa membuat keputusan kejam. Daripada jarak dekat, jet induk ini melepaskan roket dan menembak jatuh drone loyal wingman-nya sendiri. Kejadian maut ini membuktikan Rusia sedang menguji algoritma AI jet drone ini terus di dalam neraka peperangan elektronik yang sebenar. Sebab itulah gandingan ini tersangat padu untuk masa depan Malaysia. Su-57E bertindak sebagai pengurus medan tempur halimunan. Drone S-70 Okhotnik pula menjadi perisai depan yang terbang mendahului jet utama, menyusup ke ruang maritim musuh dan melepaskan peluru berpandu anti kapal daripada jarak dekat. Sementara pilot Malaysia hanya duduk selamat di zon belakang di dalam kokpit Su-57E, mengawal pertempuran dari jarak ratusan kilometer tanpa dikesan radar. Tetapi langkah mengintai Su-57E ini sedang diperhatikan rapat oleh satelit perisikan Pentagon. Di atas meja rundingan ada satu jerat besar bernama Qudsar. Akta Sekatan Amerika Syarikat ini dibina khusus untuk menghukum mana-mana negara yang berani membeli senjata barisan hadapan daripada Rusia. Sekali Malaysia menandatangani kontrak Phalan, Amerika Syarikat mempunyai kuasa untuk menyekat bekalan alat ganti FA-18D Hornet dan jet baru FA-50 Block 20 kita. Ini adalah perjudian geopolitik bertaraf tinggi. Membeli Su-57 bermakna kita berisiko melumpuhkan separuh daripada fleet buatan barat UDM yang sedia ada. Persoalannya, bagaimana strategi Malaysia untuk lolos daripada jerat maut Qudsar ini? Bagi admin, yang pertama, Malaysia boleh menggunakan strategi bata alaf baru. Mengimbas kembali sejarah pembelian MiG-29N dan Su-30 MKM. Malaysia membayar sebahagian kos menggunakan minyak kelapa sawit. Untuk Su-57E, Malaysia boleh meminta sistem kewangan USD sepenuhnya dengan menggunakan perdagangan komoditi terus dengan Moskow, sekaligus membutakan radar sekatan ekonomi Amerika. Yang kedua, Malaysia mempunyai kad premium sebagai penjaga Selat Melaka. Kuala Lumpur boleh menggunakan kedudukan geopolitiknya yang sangat strategik untuk melobi Washington bagi mendapatkan Qudsar waiver atau pengecualian khas.
Strategi ini serupa dengan apa yang dilakukan oleh India semasa membeli sistem S-400 daripada Rusia. Malaysia boleh menegaskan bahawa pembilikan Su-57E bukannya untuk menyokong Rusia, tetapi demi mengimbangi ancaman China di Laut Cina Selatan, satu matlamat yang amat dipersetujui oleh Amerika. Ketiga, ialah pelan penyelenggaraan domestik tegas. Melalui syarikat tempatan seperti ATSC, Malaysia boleh menuntut pemindahan teknologi penuh daripada Rusia untuk membina pusat servis rantau di dalam negara. Dengan cara ini, sekiranya Sekatan Barat tetap berlaku, rantaian logistik jet Sukhoi kita tidak akan terjejas kerana semua alat ganti dan kepakaran sudah pun berada di bumi kita. Langit kita, peraturan kita. Daripada sejarah helmet HMS Shackle 3UM yang mengejutkan dunia, taktik maut Killbox Su-30 MKM di Darwin, ujian darat Su-57E di Ukraine, sehinggalah integrasi hybrid bersama Hornet dan FA-50. Malaysia dah buktikan kepada dunia, teknologi mahal sahaja tidak menjamin kemenangan. Kuncinya hanya ada pada otak pilot dan kelicikan taktik integrasi.